Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak kepada Apik Chelsea 1019 dengan sumbangan sebanyak RM15 dengan komennya arigato yo. Terima kasih banyak-banyak Apik Chelsea dan kepada korang yang ingin memberi hadiah kepada channel ini, Kimi Scoverto, kerana menghargai review-review dan juga teori-teori yang disampaikan oleh aku selama ini. Korang boleh tinggalkan komen korang dengan super thanks. Thank you so much guys. Guys, Masya Allah, aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada korang yang sudi untuk support baju yang aku telah keluarkan ini. Jadi kat sini aku nak beritahu kat korang design Nika, design Zoro dan juga design Dragon dah tak banyak lagi guys. So kepada korang yang nak dapatkan t-shirt ini, jersey, One Piece, design Dragon, Zoro dan Nika, korang segera tekan link yang aku tinggalkan di ruangan pin komen di bawah. Dalam chapter 1103 yang lepas, kita telah melihat jewelry Bonnie yang diliputi kesedihan setelah mengingat kembali kenangan ayahnya. Setelah itu, Vegapunk memberinya hadiah ulang tahun yang diberikan Kuma untuk ulang tahunnya yang ke-10. Selama pertempuran ini, Bonnie mencuba menyerang Saint Jegarcia Saturn dengan kekuatan Nika, namun gagal kerana keraguannya. Ketika Bonnie sudah tidak berupaya untuk menentang Saturn mengungkapkan bahawa kekuatan buah devil yang dimiliki oleh Bonnie dan penyakit ibunya Ginny disebabkan olehnya. Tidak lama setelah itu, sesuatu yang sangat tidak dijangkakan telah terjadi, di mana Bartholomew Kuma akhirnya telah datang ke Egghead untuk menyelamatkan anaknya Bonnie. Walaupun ditembak dan diserang berkali-kali oleh Marin, Kuma tidak menyerah dan dia sempat menyelamatkan anaknya sebelum terlambat. Kemudian Kuma dengan amarahnya telah bersiap dengan satu tumbukan yang penuh dengan dendam selama ini kepada Saint Jegarcia Saturn. Namun di chapter kali ini, hype-nya semakin menggila. Kita bakal melihat full action yang berlaku dalam pertempuran ini. Jadi inilah dia review One Piece chapter 1104 Ikuzu Yarudomo. Cerita telah dimulakan dengan menunjukkan sambungan adegan yang lepas di mana Kuma dengan amarahnya sudah hampir untuk berikan satu tumbukan kepada Saturn. Sebelum itu, kita juga ditunjukkan flashback Kuma bermula dari dia kecil yang dipandang hina disebabkan seorang buccaneer kerana Saturn hanya berikan dua pilihan pada Kuma pada ketika itu, iaitu sama ada mati atau menjadi seorang hamba. Kerana bagi Saint Jegarcia Saturn, Kuma tiada nilainya. Lalu flashback berlanjutan dengan menunjukkan Kuma yang telah sedih setelah mengetahui dari ayahnya yang ibunya sudah tiada. Tidak hanya itu, flashback diteruskan lagi dengan Kuma yang bertemu dengan Ginny dan sejak dari itu hidup Kuma semakin bahagia. Tetapi kebahagiaan itu tidak berkekalan sehinggalah Ginny diculik dan mempunyai anak dengan Celestial Dragon, dan anak yang dilahirkan adalah jewelry Bonnie. Kuma sedih dengan kematian Ginny dan berjanji untuk menjaga Bonnie seumur hidupnya. Kemudian adegan kembali ke masa sekarang di mana kita ditunjukkan wajah Bonnie yang sedang menangis, dan pada ketika itu Saint Jegarcia Saturn berkata, "Apa yang berlaku ini, Vegapunk? Bagaimana Kuma masih hidup? Aku dah ikut plan seperti yang dirancangkan. Beberapa hari setelah Revolutionary Army mengambil Kuma, aku sudah pun menekan button untuk memusnahkan diri Kuma. Dan ternyata pada masa itu, bukan hanya Saint Jegarcia Saturn sahaja, bahkan Vegapunk juga terkejut tentang apa yang sedang terjadi. Dan akhirnya kita dapat melihat Kuma dengan penuh dendam dan amarahnya bersiap dengan satu tumbukan kepada Saint Jegarcia Saturn. Lalu kita ditunjukkan dengan double page yang sungguh mengejutkan, di mana Kuma mampu meremukkan muka Saturn seperti mana Luffy yang pernah menumbuk Saint Carlos suatu ketika dahulu. Namun ini lebih dahsyat kerana yang ditumbuk Kuma bukan lagi Celestial Dragon, bahkan dia adalah seorang Gorosei yang sangat-sangat dihormati. Disebabkan serangan Kuma yang cukup kuat itu, kita dapat melihat Saturn yang telah terpelanting dengan jarak yang cukup jauh sehingga bangunan yang dilanggar Saturn telah runtuh begitu sahaja. Akhirnya Saturn terlihat menerima kejeraan yang sungguh tidak dijangkakan. Kemudian keadaan itu sangat mengejutkan setiap anggota Marine yang berada di situ kerana mereka tidak menyangkakan yang Kuma baru sahaja menerbangkan seorang yang sangat mulia dalam world government, iaitu Gorosei Saturn. Lalu ada beberapa Marine di situ meminta Marine-Marine yang lain untuk bertindak segera dan mengalihkan serpihan bata-bata di situ untuk membebaskan Saturn yang terperangkap dalam runtuhan tersebut. Tiba-tiba ada seorang Marine berkata, "Tidak mungkin.
Ini sangat tidak mungkin dan tidak dijangkakan. Seseorang yang mempunyai status yang mulia telah dijatuhkan oleh seorang hamba. Ini sesuatu yang tidak pernah terjadi di dalam dunia ini. Kemudian ternyata Vegapunk dan yang lain dapat bergerak kembali kerana Satan telah hilang kawalan terhadap kemampuannya disebabkan tumbukan kuma tersebut. Vegapunk meminta Sanji, Franky dan Atlas untuk membawa Bonnie ke level phase untuk keluar dari Egghead ini dengan segera. Kemudian Vegapunk hairan dan berkata dalam fikirannya, apa yang sedang berlaku sekarang ini? Apakah kebenaran di sebalik the self-destruction yang aku ciptakan ini? Ya, aku memang tidak boleh untuk bersetuju untuk jadikan kuma seperti bom, tetapi aku masih ikut plan itu, di mana apabila button self-destruction diaktifkan, sepatutnya tubuh kuma sudah tidak berfungsi lagi seperti tin kosong. Tapi kenapa ini yang terjadi? Pada ketika itu juga terlihat kuma yang telah memeluk anaknya Bonnie untuk mendiamkan Bonnie. Lalu panel menunjukkan Kizaru yang memegang kepalanya sambil berkata, ini semua sudah berakhir, bukan? Dan terlihat Sentomaru juga terdiam melihat Kuma yang sedang memeluk Bonnie sambil Sentomaru berkata, Kuma. Pada waktu yang sama juga, ternyata beberapa Marine di situ mula perasan yang Luffy telah menghilangkan diri dan mereka perlu mencari Luffy sebelum mereka dipanggil anggota yang gagal. Kemudian terlihat Bonnie yang melihat ke arah Kuma sambil memegang dagu Kuma dan Bonnie berkata, terima kasih ayah untuk segala-galanya. Saya sudah pun melihat segala memori ayah. Ibu semestinya seorang perempuan yang hebat, bukan? Dan saya gembira ayah sememangnya menulis surat yang banyak sebelum ini untuk saya. Saya tidak kisah jika semua orang ingin panggil ayah the Tyrant, kerana saya tahu yang tiada yang lebih baik dibandingkan ayah. Bagi saya, ayah adalah yang paling hebat di dalam dunia ini dan saya tidak akan pernah melupakan perkara itu. Kemudian ternyata Satan masih sadarkan diri dan terlihat mula bangun dari runtuhan tersebut, dan di panel yang seterusnya terlihat Satan telah keluar dari runtuhan itu dan berada di belakang Kuma sambil Bonnie perasan akan keadaan tersebut. Satan terus berkata, Vegapunk, aku masih tertunggu penjelasan kau tentang apa yang sedang berlaku saat ini. Vegapunk menjawab, aku rasa ini semua sememangnya tanggungjawab aku, dan apa yang aku boleh katakan, semua ini mungkin disebabkan the power of love. Kemudian tanpa berlengah, Saint Garcia Satan terus menghalakan kakinya kepada Kuma dan Bonnie berkata, ayah, lari dari sini, kau kena bergerak. Dan ternyata Sanji tidak membiarkan itu terjadi. Sanji dengan pantas menuju ke arah Satan dan berkata, aku tidak akan biarkan kau sakitkan Bonnie-chan lagi. Tak guna punya labah-labah tua. Dan terlihat Sanji telah menendang Satan dan berjaya menjauhkan serangan itu daripada Kuma. Tidak hanya dengan Sanji, Franky juga bersiap dengan Radical Beam untuk menembak ke arah Satan. Dan ternyata serangan Radical Beam Franky itu mampu menembusi Satan dengan sungguh luar biasa impaknya. Lalu tiba-tiba Kizaru telah muncul di belakang Franky dan telah menembak Franky dengan cahayanya sehingga kan Franky terpelanting ke kawasan yang lain. Kemudian panel menunjukkan Bonnie yang berkata, Vegapunk, ayah tidak bergerak. Lalu Vegapunk tidak berlengah dan meminta Atlas untuk membawa Kuma dan Bonnie ke level phase, dan terlihat Atlas menurut arahan itu dan telah mengangkat Kuma ke sana. Kizaru berkata, sekarang masanya untuk tamatkan semua ini. Lalu Vegapunk berkata, kau cukup menyedihkan Kizaru. Kau sememangnya seorang yang menyedihkan. Adakah kau tidak mempunyai hati dan perasaan? Kizaru menjawab, sepatutnya aku patut membawa cermin mata hitam dan ini akan membuatkan aku malu. Kemudian terlihat banyak kapal Marine yang telah mengepung Egghead Island dan Saint Garcia Satan berkata, the Buster Call sudah dibenarkan oleh orang tertinggi dalam world government. Bersiaplah dan hapuskan segala-galanya, yaitu seorang pengkhianat yang mengkaji rahsia pantang larang dunia, seorang yang selamat dari keturunan yang sepatutnya pupus, dan seorang lanun yang membangkitkan the power of the ancient god. Pulau ini telah diserang sepenuhnya. Dan tamat alur cerita One Piece chapter 1104, dan nantikan pembahasan di video seterusnya berkenaan teori dan apa yang bakal berlaku di next chapter. Jadi setakat itu sahaja perkongsian kita pada kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Tidak akan ada apa-apa pun akan berhasil dalam hidup kita seandainya kita takut untuk mengambil risiko. Tidak akan ada langsung yang mengasyikkan sekiranya kita lakukan sesuatu tanpa risiko.
dan meneruskan kehidupan dalam keadaan sebenarnya, kita belum lagi meneroka sejauh mana kemampuan sebenar kita. Kadang-kadang ada di antara kita merasakan yang kita langsung tidak belajar apa-apa di sekolah rendah, sekolah menengah, college, university, kerana apa yang kita lakukan di sana tidak melibatkan risiko. Tiada risiko bermaksud tiada yang mengasyikkan. Keasyikan akan datang apabila ia dibayangi dengan risiko. Seseorang perlu berdepan dengan risiko untuk berjaya. Risiko kegagalan, risiko dipermalukan, risiko bermula semula, risiko diaibkan, risiko kerugian harta, risiko kehilangan kawan, risiko dipinggirkan, risiko dipertawakan. Sebesar mana risiko yang kita hadapi, sebesar itulah kejayaan di sebaliknya. Dan disitulah bersembunyinya keasyikan. Do you really have passion towards success? Do you really have a big dreams? Do you really want to achieve your goal? Then take the risk. And until then, my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi